Dia bila jadi menteri, menyombong nak mampus. Ya Allah, tuanku. Saya tak pernah jumpa orang dalam dunia macam ni perangai. Saya dulu jadi menteri, saya tak pernah mengikatkan saya menteri. Tapi, Tan Sri faham lah kan, yang boleh orang tu menjadi menyombong, pertama kuasa, yang kena duit. Dia... Bincangkan terus. Ya. Yang berhormat, Tan Sri, walaupun Tan Sri tak bagi pakai peranti, saya buatlah caca yang lekeh-lekeh cawang kampung dan harap dipancarkan ucapan ini. Yang pertama, saya percaya ucapan ini juga sedang diperhatikan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertua Agong. Jadi yang pertama sekali, Tan Sri nak membetulkan kenyataan Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri. Kalau tak betul nanti orang salah ya. Sebab tadi Paguh dah depan. Jadi bila Paguh bangun minta penjelasan tak bagi. Kalau saya sebelum dia bangun saya dah bagi dah. Ini bekas Perdana Menteri lah. Kita kena hormat. Sebab kita tahu kawan-kawan belah sana kan. Masa jadi pembangkang saya cukup baik dengan mereka. Ajak makan tiap-tiap minggu. Tapi bila jadi menteri menyombong nak mampus. Ya Allah tuanku. Saya tak pernah jumpa orang dalam dunia macam ni perangai. Saya dulu jadi menteri, saya tak pernah mengikatkan saya menteri. Tapi, Tan Sri faham lah kan, yang boleh orang tu menjadi menyombong, pertama kuasa, yang kena duit. Dia ada kuasa sikit, dia ada menyombong. Jangan, tak tahan lama. Allah yang menentukan. Eyang surkumullahu falaghalibalakum. Kalau Allah nak bagi kemenangan, tidak ada siapa boleh mengalah. Wa iyahzukum pamanzalazi yang surukum membakdih. Kalau Allah nak bagi sebaliknya juga, tidak siapa boleh mengalah. Wa alallahi fayatawakalil mu'minun. Okey, Menteri KDN kata Paguh satu sen tak dapat. Saya nak beritahu semasa COVID, Tan Sri ahli parlimen. Semua sekali ahli parlimen dapat seorang 300 ribu. Betul tak Tan Sri? 300 ribu untuk beli makanan. Saya masih ingat. Dan lepas itu, Tan Sri telah umumkan bahawa semua ahli parlimen dapat peruntukan. Tengku Zapro, sekarang dia nak sebut kawasan dia tak ada sebab dia senator. Dia sedang berunding dengan Datuk Marzuki, tengah berunding untuk bagi peruntukan. Tiba-tiba masa itu pembangkang dengan hebatnya mengumumkan kami tidak mahu peruntukan. Tak apalah, tapi tentang peruntukan dibagi dan janji dibagi. Saya nak bagi tahu dalam bulan puasa ni bahawa ini bukan bulan puasa, bulan tak puasa pun inilah sifat orang Islam. Seorang yang pemaaf, seorang yang sentiasa melihat manusia lain, orang yang dikasihi. Sebab kita percaya kepada Allah. Allah sayang kepada manusia yang kasih kepada manusia. Allah benci kepada manusia yang bergaduh dengan manusia lain. Itu sebab saya kasih. Ini Aryoyo butiran walaupun mana ini? Dia ni baru mari. Dia tak tahu yang menteri bagi jawapan tadi. Tapi saya tak mau kata, Bung, apa ni, kenapa tangan. Saya tak mau kata, tapi awak baru mari. Tadi kita cakap tajuk ni awak tak mari ya. Jadi rakyat Malaysia sedang berhati-hati nak tegur saya sebab saya cakap dengan rakyat Malaysia. Okey, yang keduanya tentang pangkat. Tadi saya setuju dengan Kota Baru dan juga kawan-kawan saya tadi tentang pangkat agung tu. Jadi kalau tentera, kita ada 4 star, kita panggil dia general. 5 star, kita panggil field marshal. Dan field marshal kepada tentera ialah agung. Takkan sampai tan polis, kau hormat. Jadi bubuhlah perkataan lain, supreme commander kepada polis. Ialah yang dibetul agung. Jangan buat perkataan kehormat tu. Jadi saya minta supaya menyokong pindaan ini dengan hebat. Saya jarang menyokong. Saya ini saya sokong. Tapi dengan pindaan. Supaya agung jangan dimasukkan perkataan kehormat. Tapi dia bagus supaya pemerintah tertinggi angkatan polis. Bukan kehormat. Dia pemerintah kepada polis dan tentera. Ya. Kemudian yang keduanya, Yang Muhammad. Ini termasuk dalam ucapan. Ya. Yang keduanya adalah pasal BITA. BITA, kena bertangan faham BITA, iaitu bantuan insentif tugas bantuan insentif tugas am polis ni, yang dibagi pada RM200. Ini Timbalan Speaker yang mengganti faham sebab dia polis ya. Sekarang ni kita bagi RM200 untuk apa tu IPD. IPK tak dapat. IPD semua dapat RM200. Jadi sekarang ni IPK contohnya macam bodyguard apa tu apa ni guard istana apa dan juga kediaman menteri menteri besar dan sebagainya, mereka tak dapat ni allow ni.
hanya dibagi kepada IPD. IPD, tapi IPK tak dapat. Saya minta supaya menteri, kalau tak tahu, tak mau bagi, jangan jawab sebab nanti polis marah. Jangan bezakan IPK dengan juga IPD. Sebab banyak daripada yang menjaga istana, kadang-kadang mereka terpaksa lebih masa, kadang-kadang lebih 2 jam, 3 jam. Mereka tak kira ini. Dan walaupun mereka tidak dibayar apa-apa elang, mereka teruskan kerja. Saya minta IPD dengan IPK dibayar elang yang sama. Dan elang sekarang RM200, saya cadangkan. Seperti juga perumahan yang tak sesuai RM300 disamakan dengan polis RM300 supaya dikaji semula. Supaya elang RM200 ini dinaikkan kepada RM500. Jadi, Tuan Speaker setuju lah yang ini. Sebab kita bagi kepada polis yang long hours, yang overtime, yang buat kerja overtime, kita bagi RM200 kepada RM500. Polis, kita balik buka puasa, tapi kalau dia ada kes melibatkan kematian dan sebagainya, dia terpaksa tunggu sampai habis. And dia hanya dibayar RM200. Saya tahu kadang-kadang polis berjaga di tepi jalan. Dia tak pakai mask. Kita bawa kereta, ada yang keluar asap dan sebagainya. Dia terpaksa bertahan di situ. Dan kadang-kadang orang yang tak puas hati, picit orang, marah dekat dia. Dapat RM200. Jadi, saya rasa sampailah masanya dengan keadaan kehidupan ini supaya dia dibagi RM500, iaitu elang BITA. Ya. Jadi, akhir sekali, Tan Sri, saya setuju dengan kawan-kawan semua. Supaya dua seksyen, fasa 4, seksyen 21, kena batangan. Tengok tu. Ada buku di depan tu, tengok. Ya. Daripada RM200 naik RM10,000. Ada logik kah? RM200 kepada RM10,000. Ini, kalau nak naik pun biarlah berpatutan. Saya tak tahu pegawai kementerian, pegawai undang ni apa pemikirannya daripada 200 naik 2000. Tak, ni tak logik. Kami tak setuju. Kalau 200 naik 2000 kan okey. Tapi 10000 ni adalah satu benda yang tidak logik. Ya Tan Sri, pengerusi, Sri Speaker, kita menyokong dengan sedikit pindaan dibuat. Dan kita berdoa kepada anggota polis supaya sentiasa dirahmati Allah, jalankan tugas dengan baik. Kami puak-puak kami, puak-puak pula dah. Kami semua ahli-ahli parlimen lah, semua ahli parlimen di Malaysia sentiasa menghargai mereka. Dan Perikatan Nasional dan juga kawan-kawan yang tangin bersama lah, iaitu sentiasa menghargai perkhidmatan polis. Terima kasih. Assalamualaikum.